Ada tok guru saya seorang, Hafizahullah. Dia cakap, dia kata, kita ni beruntung jauh dengan sahabat Nabi. Beruntung. Malam tidur, nak bangun, nak semayang, kita dengan sahabat Nabi. Macam mana? Sahabat Nabi katakan nak semayang pukul 2 pagi, 3 pagi. Contohnya, dia bersama dengan isteri dia. Sudah bersama isteri dia, kena keluar rumah. Keluar rumah nak cari sumur tu. Isteri nak qada hajat, dia qada ni cari tempat qada hajat tengah-tengah malam buta. Sudah tu pula pergi semua, pergi karai, timba semua tu, dia tak ada. Ini tak ada payah air, timba. Air tu pula kalau musim sejuk, Allah, macam kesum-sum tulang. Siapa pernah belajar jarak tahulah. Sejuk. Sudah tu jalan ke? Jalan ketah. Tengok kain-kain boleh sebut. Barulah takbir Allah Akbar. Ambil masa setengah jam. Kita, zaman kita sekarang, bilik air dalam bilik tidur. Tak payah jauh. Tengok orang umur 60 tahun, 50 tahun. Dia sempat hidup zaman, zaman abah dia, zaman tok dia dulu tu, bilik air pakai telaga. Ingat tak dulu? Bilik air pakai dapur rumah. Kepung tu moden sikit. Bilik air di dapur rumah jauh. Akhirnya zaman sekarang, entah macam mana pandai cipta, bilik air dalam bilik tidur. Bilik air pula hampir 90% ada water heater. Sejuk. Wah, mana? Panas. Tak payah pasang. Mandi air sejuk biasa je. Tengok. Daripada situ pula, bilik air dengan katil tu setapak. Dah lah duduk di setapak. Sungguh dekat. Muka. Ha, Allah SWT. Tak takut apa-apa, ular, kala, jeking, lipat semua sekali, tak takut. Boleh semayang, boleh ambil tu. So, daripada situ kan jenis yang cepat-cepat tu, tak sampai 5 minit, lak, boleh. Allah, kalau tadi setengah jam, tu tak tahu selesai ke tak. Allah bagi kita, nak pergi masjid ni. Kereta ada. Kalau rasa terapik jeng jalan payah sangat, motosikal ada. Mudah. Lama dulu kat jauh, jalan kaki, ya Allah. Ni nikmat yang Allah bagi. Kalau kita fikir, Islam mudah.